أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الاسقام اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم ارفع عنا البلاء والوباء برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله دي pagi yang berbahagia pada pagi ini bersama-sama kita bersama dengan penonton pendengar yang dirahmati Allah dalam acara The Clinic dan yang diadakan oleh Islam Nara dan secara live untuk sama-sama kita lebih kembali kepada Allah dan juga kembali kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar penonton yang dirahmati Allah, kita selaku hamba umat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tujuan hidup kita di atas dunia ni yang pertamanya dah demi untuk kita berebut dan dalam kita memperabdikan diri kepada Allah dan juga kita kembali juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Khususnya kita umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya agenda pada pagi ini ya tajuk yang kita letak dalam upacara ataupun bernama program the Clinic iaitu tidak lain tidak bukan iaitu seseorang hamba apabila Allah Taala beri kesihatan tubuh badan dia dan menjadi hamba manusia dia yang sehat yang banyak harta dan Allah Taala beri akal fikir kepada dia dan tapi timbulnya satu penyakit dan kaum muslimin pendengar yang dirahmati Allah dalam kehidupan kita ni sering kali kita mendengari dan tentang ujian-ujian yang datang daripada Allah untuk nak menguji manusia contohnya beberapa ujian penyakit yang agak kata mengambil masa yang panjang. Yang sampai sekarang pun kita berada di dalamnya. khususnya penyakit COVID-19. Dah corona. satu penyakit yang manusia pakai dok takut belako. Dah bukan takut ke penyakit saja. Dah sampai ke ada penawar vaksin untuk nak kita ni jaga daripada penyakit. Dan setengah pada hamba Allah Ta'ala takut juga kepada vaksin. Yeah. Racung tu takut juga ada. Dan penawar pun takut juga. Dan dalam kita dijangkiti penyakit COVID-19 ni, manusia takut belaka. Eh, kalau tahu kata ada bocu mana, bakal tak pergi dulu dah. Dan Kada kadang kalau masjid ditutup, dah tempat-tempat yang agak kata berhimpun ditutup, dilari, dah mengadakan percara permainan seperti bola dan sebagainya. Dah dilari juga. Oleh kerana takut pada penyakit. Nah, dahlah dalam kita nak mengatasi penyakit berjangkit COVID-19 ni, ya, kerajaan dan juga manusia yang Allah Taala wui akan fikir dan mikir nak buat lagu mana we kita ni lepas daripada ujian penyakit COVID-19. Datanya seperti mana penawar yang saya sebut sana vaksin, macam-macam vaksin lah ya, untuk nak menjaga kita daripada dijangkiti penyakit. Tapi nak ayat kata manusia dia takut juga. Dan setengah kata pocok jadi gitu, jadi balah ni balah tu. Dan kaum muslimin penonton yang dirahmati Allah Hak kita naknya dah betul dengan huwaka ataupun tajuk yang kita nak kecek pada pagi yang berbahagia ini. Dah pertama kali marilah sama-sama kita menjadi manusia yang lebih bijak dan mengikuti jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam berpandu kepada al-Quran dan juga sunnah. Dah. Dan yang kedua kita menjadilah manusia yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Dah kita hidup di atas dunia dan sama-sama kita menjadi manusia yang lebih suka memperabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga menjadi manusia yang sentiasa bersyukur kepada Allah Taala dan yang terakhirnya menjadi manusia dan yang tidak lupa kepada hari kembali dia kepada Allah Taala iaitu hari kematian. Dah kita naknya manusia ni sebab kenapa dia takut? Sebab kenapa dia takut dijangkiti penyakit Covid-19? kita nak ambil apa cubaan selalu dah. Dan ya, hak lain tu kita tak sempat mari kupas lagi. Kita mari kecek ha, penyakit. Allah Taala uji kita. Sebab apa boleh takut belaka kepada penyakit? Ya oleh kerana penyakit ni ni siapa-siapa ditimpa ataupun diuji dengan penyakit COVID-19 ni dengan izin Allah boleh membawa dia mati. Nah, ya, sebut kata kalimah mati yang terakhir saya royak kata dan ya, menjadi manusia yang cinta kepada Allah dan ya, cinta kepada Rasulullah menjadi manusia yang lebih bersyukur kepada Allah dan juga menjadi manusia yang ingat kepada hari kembali dia kepada Allah iaitu hari kematian. Nah, dah takut apa kita kepada mati? Nah, daripada asbab-asbab dijangkiti kumi ataupun penyakit ni boleh membawa kepada mati dengan izin Allah. Dan manusia pakat takut belaka. Dan yang keduanya takut kepada mati. Nah, apabila Allah Taala ayat kata, suruh kita buat bekalan dan kembali kepada keluarga dan juga sunnah dan juga seperti juga dengan manusia kata kalau mu tak sedih penyakit dan mungkin kena ambil obat penawar vaksin takut juga dan oleh kerana disebar berita dan setengah pada orang yang ambil vaksin ni cocok satu dos dua dos ni dan buat jadi dia tu tak boleh jalan dan buat dia jadi lumpuh dan buat dia jadi dia amal pak dan buat dia jadi dia ni boleh mati dengan izin Allah Ya, jadi takut juga oleh kerana dengan satu kalimah iaitu kematian. Kau muslimin pendengar yang dirahmati Allah di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Yushikul umam an tada'a alaikum kama tada'a al akla ila qas'atiha. Faqala qa'il wahal hal min qillatin yawma idhin? Faqala bal antum yawma idhin kathir walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'is-sayl. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وَلِيَكْذِفَنَّ الله في قلوبكم الوهن فقال قائل يا رسول الله وما الوهن قال حب الدنيا وكراهية الموت أو كما قال صلى الله عليه وسلم لذلك جلست قرأت آية يجمعها على بر فيلم من طرق أقبل النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مسفر ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سيدنا <applause> pendengar penonton yang dirahmati Allah satu kerangka hadis yang disebut oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan juga satu kerangka ayat yang diturunkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah Taala berfirman memberi peringatan kepada kita selaku umat manusia khususnya kita orang yang beriman kepada Allah Taala kembali kita kepada tajuk dan iaitu satu kalimah kematian boleh manusia ni pakat takut berlaku kepada mati dan hidup kita ni kadang-kadang cabuk daripada nikmat yang Allah tak beri dia kita takut dah. Neh, setengah pada orang dia takut. Kadang-kadang tak siapa kemati lagi. Sebab ada kata tangan tak boleh ya. Contohnya cocok buat simpat tangan tak boleh gerak. Tak takut dah dia. Neh, tak mati lagi tu. Tangan tak boleh gerak tu takut dah. Sebab itu kita tiga cara yang saya pesan. Yang pertama, memperabdikan diri kepada Allah, cinta kepada Allah dan Rasul, menjadi manusia yang bersyukur. Neh, syukur atas apa atas nikmat pemberi Allah Taala hidup kita, nyawa kita, tubuh badan kita, tak kira lah. Dia, bermacam-macam. Hak kita naknya, dia, kaum muslimin, pendengar yang dirahmati Allah. Satu kerakti hadis yang saya sebut, yang Nabi SAW mengajar kita selaku ummah. Dia, di zaman dia ni, Nabi tak ada dah. Dia, seorang rasul yang kasih kepada umat dia. dia saya pakai akhir nyawa Nabi SAW, dan sebut kata umat dia untuk memberi peringatan kepada kita selaku umat dia umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kaum muslimin pendengar yang dirahmati Allah penjelasan daripada hadis yang saya sebut dan juga satu kerat ayat yang Allah Taala berfirman di dalam Quran dia kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan untuk menjadi gambar kepada kita dalam kita nak memahami kalimah kematian. Dan manusia ni dia kasih kepada dunia dia takut kematian. Kalau kita kecek kata, kasih kepada dunia, kasih kepada harta, kasih kepada anak pinak kita, kasih kepada segala benda yang ada atas dunia ni, dia mula tak mikir hal mati. Nek. So, saya sebut sana ni, vaksin satu penawar untuk nak menjaga kita daripada dijangkiti penyakit. Kata Kela. Tapi bila kecohnya, tersebarnya berita kata, dengan sebab penawar vaksin ni, boleh di kita tak gerak, tak boleh jalan. Kadang-kadang darah pun beku di dalam tubuh kita dan membawa kepada mati. Dia pakai tak sesuai berlaku. Oleh kerana dia kasih kepada nekmat dia. dia nekmat tubuh badan dia. Kadang-kadang dia kasih kepada isteri dia. Dia kasih kepada anak dia. Dia kasih kepada harta dia. Dia kasih kepada tamning ataupun pangkat derajat yang dia miliki sekarang ini. Dia. Tapi dia, dia tak berpisah dengan dunia ini. Dia, orang dia kasih ke dunia kan. Dia, dia tak kepada ditarik nekmat yang dia ada. Dia, khususnya kepada kematian. Maka hadis ni ni deh, kena molek dengan kita umat akhir zaman dan di masa kita apabila diuji dengan penyakit COVID-19. Dan Nabi SAW bersabda di dalam hadis dia, "Yushikul umam an tada'a kama tada'a al-aklah ila qas'atiha." Ya sidang penonton yang dirahmati Allah, hadis ni ni nak mengajar kita deh, selaku umat manusia khususnya umat Nabi SAW menjadi manusia yang bijak menjadi manusia yang kembali kepada Qur'an dan juga hadis. Menjadi manusia yang mengkaji asal usul yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita boleh mari buat bandingnya dengan umat kita ataupun zame kita di zame akhir zaman. Ya contohnya, dia Nabi berfirman di dalam hadis dia berlakunya di zame kita iaitu zame umat Nabi terakhir sallallahu alaihi wasallam kalau kita tengok kekecohan dah selain daripada uh, penyakit Covid-19 deh berlaku nya peperangan deh srenge daripada Bani Israel ataupun orang Yahudi di mana di bumi Palestin deh kecoh manusia bakak dok titam deh berita apabila orang Palestin ataupun umat Islam kita saudara kita di Palestin deh dizalimi oleh orang Zionis Yahudi laknatullah alai Ya, pakat tengok belaka. Ya. Pakat buka mata belaka. Ya, pakat buka telinga dengar belaka. Ya, kata saudara kita Islam di bumi Palestin dia dizalimi oleh orang ataupun tentera Zionis Yahudi laknatullah alaih. Dia hak kita naknya Nabi berfasal di dalam hadis dia yushikul umam de anta daa alaikum de satu perhimpunan de satu perbincangan de satu kelompok agama selain daripada agama Islam dia akan bersatu dia dia, dia akan memikirkan di antara mereka satu sama lain untuk memerangi Islam dia untuk menghancurkan agama Islam khususnya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kama tada'a aklah ila qas'atiha mereka itu berhimpun dia memikirkan bersuarak dia dia agama lain selain daripada agama Islam untuk apa untuk nak menghancurkan Islam untuk nak menzalimi orang Islam untuk nak memperlekeh orang Islam. Nah, dalam hadis ni sebut siap dah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita manusia jauhnya kita daripada Quran, jauhnya kita daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa ke kita apabila datangnya satu ujian, kita tak tahu kata nak pergi ke mana so. Dah tak tahu kata kita ni nak ikat hati kita jadi bulat duk mana. Dan sampai takut kepada mati tu. Nah, ambil tu kembali kita kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi, Nabi kecek siap belaka dah. Ya, cuma kita umat manusia kadang kala kita tidak mengkaji hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nak ayat kata ummah. Ya, ataupun umam. Satu kelompok agama lain selain daripada Islam, mereka berjumpa, berbincang, bersuara untuk menghancur ke Islam. Nah, ya, sedekah Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah satu agama, satu lambang yang amat gagah. Ya. Saya nak akik contohnya kalau kita kaji sejarah tarikh Nabi SAW Seperti mana? Nak kata dalenya Nah, dalenya kata Islam ni gagah seperti peperangan Badar Kubra. Nah, cuba kita tengok di dalam sejarah peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama sahabat dia, nah, membawa bala tentera yang bilangan dia amat sedikit sahaja. Nah, bukan ramai. Nah, Nabi ni dia pergi dengan adat yang orang panggil bilangan yang sedikit. Nah, kalau nak dibandingkan dengan seteru ni, seteru lebih ramai. Nah, supaya saya akak contohnya seperti mana peperangan peperangan Badar Kubra. Nah. Badar Kubra ni kalau kita tengok peperangan di antara orang Islam dan juga orang musyrikin Mekah. Orang musyrikin Mekah ni nah bilangnya dia amat ramai, lebih kurang seribu orang. Nah, tapi tentera bala tentera Islam ketika itu deh, lebih kurang 300 orang. Nah, saya nak petik seorang sahabat. Nah, Nabi kata gagahnya peperangan Badar Kubra dengan bilangan yang sedikit menentang bala tentera musyrikin Mekah bilangan yang besar, bilangan yang ramai tapi memehok kepada tentera Islam, memberi kemenangan kepada tentera Islam. Sebab apa boleh nampak gagah gitu? Neh, kalau kita fikir dengan akal logik kita, 300 dengan 1000, dah tak pernah Sabah nak menang 300. Dan nescaya akan menang bilangan yang ramai. Neh, satu lawan tiga, neh. Three in one nak panggil nak lawan, tak leh. dengan sebab kalau kita tengok kaji pula sejarah peperangan di antara musyriki Mekah dan juga orang Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya di beberapa peperangan badar kubra dan Nabi ketika itu tidak ada alat canggih dan pede dia pun bukan kata hebat sangat dan musyriki Mekah masa tu dah sohor dengan orang perada tapi kenapa boleh bilangan yang sedikit mengatasi bilangan yang ramai dan bilangan yang sedikit daripada bala tentera Islam lebih hebat daripada bilangan yang ramai daripada tentera orang musyriki Mekah kaum muslimin pendengar yang dirahmati Allah gagahnya Islam dan gagahnya sahabat Nabi bersama dengan Rasulullah dalam memerangi orang-orang yeah. kufur dan orang-orang musyrik Mekah dengan adat yang sikit bilangnya yang sedikit saya nak akik contoh seorang sahabat yang bernama Umar bin Abi Waqas. Umar bin Abi Waqas. ketika itu umur dia lebih kurang 17 tahun dan setengah riwayat kata 17 tahun tapi kalau kita tengok seorang sahabat di dalam bilangnya 300 orang ni nah balah mana cuk dia nah mau kif dia dia pegangnya dia. dia cinta dia kepada Allah dan cinta dia kepada Rasulullah cinta dia kepada agama Allah seorang pemuda yang berumur tu 17 tahun mengikuti peperangan pada kubra dengan bilangan yang sedikit nak pergi menetel okay, dengan bilangan yang ramai eh, kalau nak dibandingkan di tempat kita ni dia kalau sedikit orang panggil orang tak pergi dulu dah dia tak segi mula dah kalau sikit boleh tahu kata oh, gulawe kita tu ramai tak sikit Nah, supaya menyakit tu lah. Nah, buat hal kata menyakit tu segi mula dah takut mati. Patut seorang sahabat yang bernama Umar bin Abi Waqqas dia dalam peperangan Badar Kubra. Apa boleh nak pergi orang panggil kata bersama dengan tentera Islam untuk mati syahid di medan perang. Kaum muslimin pendengar penonton yang dirahmati Allah. Sejarah ini boleh menggambarkan kita dalam kita nak mendidik anak-anak kita, generasi muda kita. Dan boleh kita kembali kepada sejarah tareh nabi dan juga sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam dalam demi kita untuk nak menjaga diri kita anak kita keluarga kita ahli kampung kita negeri kita daripada diancam dan juga di rendah daripada agama lain selain daripada agama Islam khususnya dan hadis yang saya sebut saat ini klik kita kepada sejarah nabi ya seorang yang bernama umair bin abi waqas menyertai peperangan Badar Kubra dengan umur dia 17 tahun. Nah, dan berpihak kepada kebeningan al-Islam, dan agama Islam yang amat gagah ketika itu, siapa ke? Nah, di dalam hadis ni kita akan dengar sebentar lagi. Dan nang ayat kata kesimpulan uh, sejarah peperangan Badar Kubra ni yang saya nak ayat kata sebab gapo 300 bening dengan 1000, contohnya seorang sahabat yang muda umur 17 tahun azal di dalam diri dia untuk nak mati syahid. Nah, bukan kata pergi perang pak serah diri biar orang bunuh dak. Nah, berapa ramai dan tentera musyriki Mekah yang mati di tangan Umar bin Abi Waqqas ramah. Nah, tapi tertulis tercatat di dalam Lauh Mahfuz uh, seseorang hamba ataupun seseorang sahabat yang bernama Umar bin Abi Waqqas akan terkorban syahid di dalam medan perang. Oleh kerana apa? Kerana Umar bin Abi Waqqas seorang pemuda yang pehek ajaran Islam iaitu qira'ah dan juga cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan pehe maksud apakah kehidupan kita dunia dan juga apakah kehidupan kita di akhirat. Umar bin Abi Waqqas seorang sahabat muda yang pehe agama. Cuba kita gamar tengok kalau adanya di zaman kita ni seperti Umar bin Abi Waqqas. Ya. Mustahil kalau kita nak didik orang pehe sepengah sahabat tak mustahil. Dan tanggungjawab kita selaku bapak, tanggungjawab kita selaku ibu, tanggungjawab kita selaku ustaz, tanggungjawab kita selaku pendai. Dan kita kena membentuk generasi baru yang lebih pehek Qur'an dan juga sunnah. Kaum muslimin, pendengar, penonton yang dirahmati Allah. Matlamat Umar bin Abi Waqas ni, dengan umur dia yang muda, dia sering selalu berdoa kepada Allah Ta'ala untuk dia nak mati syahid. Dia, dia tak asyik kepada dunia. Dia, hak ni kita klik kepada hadis Nabi ni. Dan juga kita klik kepada tajuk kita pada pagi ni. Eh, Umar bin Abi Waqas ni tak kepada dunia. Dia cinta kepada Allah dan Rasul, dia dia, dia nak syurga Allah Taala. Manusia ni dia dia nak syurga Allah Taala, tak sah bimbing, tak sah bos nak ayat kata di dalam doa dia doa sokmo. Nah, ya hey, Allah Taala. Nah, sekiranya mu nak mati ke aku, we mati dalam medan perang. Dia di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, dia, tak ada dah. Nah, hak lebih comel, lebih besar dalam kita nak mati ni, mati dalam medan perang. Alih kerana boleh mati syahid. Dan ganjaran yang Allah Taala beri kepada para syuhada ni tak ana kecek dah. Dan banyak ayat-ayat Quran dan juga hadis Nabi menjamin ke seseorang yang mati syahid di dalam medan perang, khususnya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dapat masuk syurga. Siapa tak si syurga? Deh, manusia ni boleh dia gelak, dia takut kematian oleh kerana dia kelabu syurga Allah Taala. Dia tak gamar syurga Allah Taala. Dia dia rasa kata dunia ni segala-galanya. Ya, itu kalau kita kaji sejarah tarikh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, kita sejarah Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya kita tak takut kepada mati. Ya. Sabit itulah kesimpulannya, seorang sahabat yang bernama Umar bin Abi Waqqas mati di dalam peperangan Badar Kubra oleh kerana doa untuk nak mati syahid. Ya, Allah Taala makbul ke doa dia. Ya. Doa ni adalah satu senjata juga ya, bagi kita selaku umat manusia khususnya dan ya. di zaman-zaman diuji dengan penyakit berjakit COVID-19 ni ya, dari kita menjaga dengan alkohol ataupun kita cuci tubuh badan kita kita basuh tangan ketika kita nak makan dan kita jauh daripada kelompok-kelompok yang ramai dan salah satu yang lebih besarnya ya, dalam kita nak menjaga penyakit ni kita kena doa ya eh, Allah Taala ya, dalam zaman yang menguji aku dengan penyakit COVID-19 ni derah dia jakit derah lagi jaga ilmu ya Allah Dah minta we ni selamat daripada ditimpa uji penyakit COVID-19. Dah. Dalainya seorang sahabat yang nak mati syahid Allah Taala makbul doa dia mati dalam medan perang. Nah, kita sebab tu nah, kita dalam uh, zaman yang diuji dengan penyakit ni boleh kita nak doa untuk dijaga daripada dijangkiti penyakit COVID-19 insya-Allah. Nah, kembali kita kepada hadis. Nah, nak ayat kata gagahnya Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh kerana imej dia, oleh kerana peher dia dengan Islam, peher dia dengan Quran, eh? peher dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa tu? Hadis yang saya baca saat ni, apabila ada sekelompok agama ataupun umat manusia selain daripada Islam untuk nak menghancur ke Islam, nak memeremi Islam, dah nak bunuh orang Islam, ya nah, seperti mana kama tada'al aklah ila qas'atiha, dah supaya satu hidangnya di atas meja, dah mereka itu berhimpung, bicara, mesyuarat, dia untuk nak menghancur ke Islam mudah seperti nabi banding makinnya yang terhidang di dalam neka, dia makine yang terhidang di atas meja mu nak ambil juring tu mu nak ambil kat tengah mu nak ambil kat tepi mu nak ambil kat pia dia amat mudah bagi orang yang bukan Islam untuk nak tindas dia agama Islam ataupun umat manusia yang ber beragama Islam sebab itu kita kembali kepada peperengeng dia ataupun uh, saudara kita yang dizalimi oleh tentera Zionis Yahudi di bumi Palestin sebab tu ya di mana umat manusia yang gagah-gagah golongan negeri yang datangnya daripada negeri Islam nah pakak dia belako nah tidak ada beberapa negeri sahaja yang orang panggil kata uh, timbul, membesar suara untuk nak menjadi benteng kepada umat Islam saudara Islam di bumi Palestin ya, hadis nabi jelas untuk kita selaku umat uh, Nabi SAW dan juga umat Islam Nah, kita perih hadis, kita perih situasi. Dah kejadian di zaman kita a uh, sekarang ni. Sabik tu Nabi kata, puak mu di akhir zaman ni, nah apabila orang pakak nak serang mu, pakak nak bunuh mu, pakak nak peracun mu, mudah nah, tak ada payah kali seperti hideng yang tersidai di atas meja. Nah, fa qail wa min qillatin nahnu yauma idzin. Nah, eh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, ya adakah kami ni di akhir zaman yang mengkata-kata kami ni orang Islam dah nak bunuh, nak perang, nak hancur ke kami ni. Ya, seperti mana hidengi, yang umat lain pakai nak jepuk, nak ambil juring mana pun amat mudah bagi dia. Dia adakah kami ni ada bilangan yang sedikit? Dia ada tanya. Dia boleh mudah kita lalu tu. Bak apa boleh kita tak ramah? ko hadap kita ni orang Islam ni sedikit ko. Dia bilangan majoriti orang Islam ni dia tak ramah seperti dengan agama lain ke? Dia orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat dia. Qala bal antum yawma idzin kathir. Dah. Dak. Dah mun ayat kata mu bilangan sedikit dak Nabi kata. Bahkan kamu ni adalah bilangan yang besar. Ramah apa mu ni? Di akhir zaman bilangan umat Islam agak kata ramah. Boleh jadi kadang-kadang lebih ramah daripada dah umat lain lagi, agama lain lagi. Dah walakinnakum ghusaa'un ka ghusaais tetapi bila yang ramai itu menjadi seperti buih di laut. Nah, boleh kita kata seperti orang panggil kata satu benda yang amat kata mudah. Dah mari sebentar pergi juga sebentar. Orang panggil bilangi yang amat seperti buih di laut, belaga sama diri pun pecah. Nah, sabit tu hadis ni ni menjadi gambaran kepada kita selaku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa liyanzi'anna Allah min suduri aduwikum mahabbatan minkum. Nah, hadis ni ni Nabi sallallahu alaihi wasallam Dah memberi jaminan kepada kita di zaman dia nak ayat kata seteru kita ni dah di dalam hati mereka dia takut kepada umat Islam. Ya. Ar-ru'ab. Ar-ru'ab ni satu kalimah yang ditanam oleh para kufur ataupun orang-orang kufar ya orang yang beragama selain daripada agama Islam dia takut belaka kepada Islam tak sewi takut aku mana. Dah Kalau kita kembali kepada sejarah dah saya sebut seorang sahabat bernama Umar bin Abi Waqas. Doa untuk nak mati syahid dalam medan perang. Dan bilangan yang 300 mengatasi bilangan yang besar 1000 orang kaum musyrikin Mekah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam peperangan Badar. Takut dia. Dan Khalid bin Walid. Dan apabila dia dengar, dia tak masuk perang. Ketika itu dia tak masuk Islam lagi. Dan orang kata perang di antara Islam dan juga orang kufur 300 dengan 1000 menjadi 300. Kejut dia. Dan seorang so, yang tak perang dan yang bijak dalam mengatur strategi perang apabila Uh, kekalah he, berpihak kepada orang musyrikin Mekah kelik wayak kata kita kalah deh berapa deh, orang bilangan orang Islam 300 mustahil deh tak makko orang panggil tak menasabah 300 nak menang dengan 1000 deh sabit tu Khalid bin Walid mikir kata eh ada sesuatu deh sesuatu mukjizat yang berada di Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh sahabat dia 300 menang dengan 1000 deh nama ayat kata gagah Islam Ya, tapi kenapa Nabi kata kamu di umat akhir zaman seperti buih di laut. ya, orang nak buat lagu mana, nak serai lagu mana, mudah bagi dia. Ya, dan juga Allah Taala akan mengakik. Ya, setengah riwayat kata Allah Taala akan akik sifat ketakutan di dalam orang kufar, orang musyriki, ya, orang selain daripada agama Islam. Ya, jadi tak takut kita. Ya, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini, ya, dalilnya mereka takut kepada kita selaku umat Islam. Ya, mereka takut dengan agama Islam. Tapi di akhir zaman Nabi kata Allah Taala akan akak dia. Sifat takut orang orang kafir ataupun orang selain daripada orang Islam ni kepada orang yang beragama Islam. kita bahasa juga sini ni. Waliyakdzifanna Allah fi qulubi qulubikumul wahan. Faqala qa'il. Ya Rasulullah. Wa mal wahan? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. Ni satu penyakit ni. Ya, apabila Nabi bersabda di dalam hadis dia sahabat tanya, wa mal wahan ya rasulullah deh apa dia kalimah wahan dia, nabi tafsir selalulah lah di dalam hadis dia qala hubbud dunya wa karahiyatul maut kembali kita kepada tajuk kita di pagi yang berbahagia sedang penonton pendengar yang dirahmati Allah al wahan nabi kata oleh kerana kamu tu mudah orang panggil dihancuri ataupun diperik diperangi oleh orang-orang yang bukan beragama Islam kamu bilangan yang ramah seperti buih di laut pecah tepuh sama diri pun hancur deh kerana kamu ni ada sifat alwahan deh sahabat tanya selalu dah deh wahan gapo ya Rasulullah deh apa maksud dia deh nabi kata hubbud dunya wa karahiyatul maut atau kama qal sallallahu alaihi wasallam cinta kepada dunia takut kepada mati sidang pendengar yang dirahmati Allah deh hadis ni besar kepada kita selaku umat manusia khususnya kita orang Islam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam deh kasih kita kepada dunia ni kasih kita kepada harta ni deh kasih kita kepada anak kita bini kita kereta kita deh pangkat darajat kerja kita siapa ke kita takut pada mati sebab saya ayat sana ni? deh sebut kata mati takut mula dah deh sebut kata takleh jalan tak sem mula dah sebab itu tu siapa ada penawar vaksin pun tak sem juga deh takut membawa kepada mati sabit itulah kaum muslimin penonton yang dirahmati Allah deh hadis ni besar bagi kita dan selaku umat manusia khususnya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita tak faham al-Islam melalui Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita tidak mengkaji sejarah-sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan penyakit kasih kepada dunia ni Nabi sebut di zaman Nabi lagi dan di dalam hadis Nabi lagi dan boleh kita jadi tak gagah iman kita tak gagah tubuh badan kita kadang-kadang tengok body besar dan tapi dalam ni menakut dan pengecut kita ni Ya, yeah, tak ambil pada kepada umat saudara Islam yang lain. Yeah, oleh kerana kita kasih kepada dunia. Ya, yeah, al ni seorang so hamba yang kasih kepada dunia dan takut kepada mati. Ya, yeah, itulah kaum muslimin pendengar yang dirahmati Allah. Cubalah marilah sama-sama kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lebih memahami Quran dan juga hadis, yang lebih mengkaji sejarah-sejarah sahabat dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita menjadi seperti sahabat Umar bin Abi Waqas dan juga sahabat-sahabat lain. Dan kalau kita nak petik sejarah ni panjang. Dan berapa ramai sahabat yang Nabi jamin dia masuk syurga dan khususnya sahabat-sahabat yang pehe uh, akhirat dan juga pehe dunia dan bukan kata nak ke akhirat tinggal dunia dah kedua-duanya kita nak belaka tapi kita tak sewi jadi beci kepada mati seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kasih kepada dunia dan dan juga beci kepada mati orang yang beci kepada mati hidup dia kegelap dia kelabu dia dengan syurga Allah Taala dan juga lupa dia dengan hari kembali dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala saya akhiri ne, uh, program kita pada pagi ini the clinic ne, dengan satu kata ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selepas dari kata kita mendengar uh, hadis Nabi dan juga kita mendengar sejarah kekuatan Islam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita memberi peringatan saya dan juga uh, sedang pendengar penonton yang dirahmati Allah dengan satu karakter ayat Allah, Allah Taala auzubillahi minasyaitonir i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lah wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad kama sal ghaithin a'jabal kufara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور Ya satu kerakti ayat yang yang memberi makna yang besar dan ya, yang memberi gambaran yang besar dan ya, kalau kita nak tafsir pada pagi ni dah agak kata kita ni dah lewat dah dah panjang dah kita kecek kita beceh di antara satu sama lain pada pagi ni insyaallah sekiranya ada deh peluwe yang akan datang deh okat ni deh kita akan sambung deh dengan ayat yang saya baca bersakut paut dengan penyakit dunia yang takut pada mati deh ayat ni ni menjadi gambaran kepada kita selaku manusia khususnya hamba Allah Taala dan juga umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berpandu kepada arah Al Quran dan juga Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam deh pada pagi ni Ya, sekiranya memberi manfaat dan faedah kepada kita selaku pendengar dan juga orang kecew, kita orang oh, panggil muhasabah dah kita ikuti dan kita patibat insya-Allah dah, sekiranya uh, perkataan ataupun pengajaran yang sia-sia yang tidak datang daripada al-Quran dan juga sunnah kita tahu selalu dah dan kita tak satu ke dan untuk kita menjadi manusia yang lebih gagah dan agama Islam yang lebih kuat menjadi contoh teladan kepada umat lain dan menjadi manusia yang lebih faham mendalami di segi al-Quran dan juga sunnah dan juga sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat dia insya-Allah kita menjadi manusia yang tercatat di dalam al mahfuz iaitu ahli syurga Allah Subhanahu wa taala. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.